Malaysia tidak kesal dengan keputusan jawatankuasa Paralimpik Antarabangsa IPC menarik balik hak penganjuran kejohanan renang para dunia 2019 yang dijadual berlangsung di Kuching Julai akan datang. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, Malaysia berpegang kepada prinsip Israel adalah penjenayah dan melanggar undang-undang antarabangsa. Dia nak pengetahuan batal lah. Saya dapati bahawa dunia terpaksa ikut Israel. Saya tak fahamlah. Pasal dunia ada kuasa. Tapi dia terpaksa ikut Israel. Kita tak ikut. Tuan Dr. Kata ini nanti akan mungkin memberi kesan kepada kita untuk menganjurkan lagi sukan-sukan antarabangsa. Kita tak boleh menganjur Olimpik, kita boleh menganjur yang lain. Perdana Menteri ditemui selepas menghadiri program eksekutif pengurusan tertinggi Badan Berkanun Persekutuan di Putrajaya petang tadi. Beliau turut mempersoalkan mengapa dunia seolah-olah membisu sedangkan Amerika Syarikat tidak membenarkan orang Islam dari 5 negara memasuki negara terbabit. Semalam, IPC mengumumkan menarik balik hak penganjuran kejohanan para renang dunia 2019 di Kuching pada 29 Julai hingga 4 Ogos.